أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ikut tanda saya tu muka surat 50, muka surat 38 nak. Hadis 19 nak. Ya udah ya sebelahnya. Babu birril walidain ba'da mautihima. Hadis yang ke-18 lah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Baik. Kita tanggalis ya hadis babu ardil islami 'alal ummin nasraniyyati. Bab pada menyatakan menawarkan Islam kepada ibu yang beragama Nasrani. Nasrani Kristian lah. Baik, hadis marfu' haddatsana Abul Walid Hisham ibnu Abdul Malik qala haddatsana Ikrimah ibn Ammar qala haddatsani Abu Katsir Suhaimi qala sami'tu Aba Hurairah radhiyallahu anhu يقول ما سمع بي أحد يهودي ولا نصراني إلا أحبني إن أمي كنت أريدها على الإسلام فتأبى فقلت لها فأبت فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت ادعو الله لها فدعا فأتيتها وقد أجافت عليها الباب فقالت يا أبا هريرة إني أسلمت فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت ادعو الله لي ولأمي فقال اللهم عبدك أبو هريرة وأمه أحبهما إلى الناس. Wah, mudahnya Nabi, doa Nabi makbul. Abu Hurairah berkata tidak ada seorang pun dari kaum Yahudi dan Nasrani yang telah mendengar tentang aku kecuali pasti dia mencintai aku, kata Nabi. Tapi masalahnya kebanyakan sih yang sampai kepada orang kafir, orang Kristian, orang Yahudi, cerita-cerita bulak tentang Nabi Muhammad. Nah, coba kalau cerita sebenar, kebanyakan kita nanggap mana nak convert Islam ya. Apabila tahu tentang Nabi Muhammad, nangis ya Pak. Apabila ingat dengan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi madah tadi tidak ada seorang pun dari kaum Yahudi dan Nasrani yang telah mendengar tentang aku kecuali pasti dia mencintai aku. Sesungguhnya ibuku, kata Abu Hurairah, aku berharap dia memeluk Islam. Belum Islam maknya. Tapi dia enggan. Lalu aku katakan kepadanya sekali lagi, dia tetap enggan. Si mahu masuk Islam. Maka aku mendatangi Nabi SAW dan aku katakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, engkau doalah kepada Allah untuknya. Yang nyuruh Nabi berdoa untuk maknya. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam telah mendoakan. Kemudian aku mendatangi ibuku dan kudapati pintunya tertutup. Lalu ibuku berkata, wahai Abu Hurairah, sungguhnya aku telah Islam. Makbullah doa Nabi. Jadi Nyamadah dengan anaknya
Aku dah Islam. Maka aku mengkhabarkannya kepada Nabi SAW dan aku katakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, engkau doakanlah kepada Allah untuk aku dan ibuku. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, ya Allah, hamba-Mu Abu Hurairah dan ibunya, jadikanlah keduanya dicintai manusia. Masya Allah. Hebat, eh? Orang dapat doa Nabi yang hebat. Coba gambarkan, kita berada bersama Rasulullah SAW dan mendapat doa daripada baginda Nabi SAW. Alangkah hebatnya. Tidak sahabat dulu beruntung lah. Nak, beruntung. Kenapa beruntung? Kerana adanya hidup zaman Nabi, dapat minta doa daripada Nabi supaya selamat dunia akhirat, supaya menjadi orang yang baik. Kita kena tu Nabi dah wafat. Tak, cuma kita supaya ada setengah-setengah orang walaupun Nabi dah wafat yang masih bertawassul dengan Nabi. Kena mengingatkan masa Nabi hidup dulu. Kan tidak sahabat bertawassul dengan Nabi. Jadi ulama ada dua pendapat lah mengatakan boleh bertawassul dengan Nabi walaupun dah mati. Tawassul dengan jah, dengan pangkatnya sebagai seorang Nabi. Supaya terdengar doa sidak selalu. Bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jah ya bahasa Arab, artinya dengan kemuliaan, dengan pangkatnya sebagai Nabi, bahwa aku bertawassul ke Datuk. Ada kan? Tak. Kadang-kadang yalah, terhim ada pagi-pagi ya. Atau kadang-kadang kita nangga sedanya punya bertahlil apa semua. Ila hadratin nabiyil mustafana Rasulillah sallallahu alaihi lahumul fatihah. Ada sih dengar. Okay. Jadi kebanyakan sedanya bertawassul dengan Rasulullah SAW, padahal Rasulullah telah pun wafat. Ada setengah ulama atas sih boleh bertawassul dengan Rasulullah yang sudah Nabi dan Rasul yang telah wafat. Okay? Telah wafat. Kecuali zamannya masih hidup dulu, tidak para sahabat bertawassul. Bukan aja dengan Nabi. Malah ada sahabat pernah bertawassul dengan Abbas, bapa menakan Nabi, bila Nabi dah meninggal. Kena adanya si tawassul dengan Nabi. Nabi dah meninggal. Bermakna orang dah meninggal, si patut kita bertawassul dengannya lagi. Kerana apabila musik silap saya, Madinah masa saya si hujan, jadinya mohon supaya berdoa supaya turun hujan. Dan bertawassul dengan nyuruh Abbas, bapa menakan Nabi, untuk mendoakan supaya hari hujan. Wallahu a'lam lah. Jadi mengita nangga di situ Nabi SAW terus berdoa kepada mak Abu Hurairah tadi, terus beliau masuk Islam. Nak madah bahawa betapa makbulnya doa Rasulullah SAW. Dan Nabi, walaupun kita si pernah bertemu dengan Nabi, tapi baginda Nabi mendoakan kita dari dulu dah. Umatku, kita kan termasuk umatnya. Tak. Korban misalnya, Nabi-nya berkorban 2 ekor kambing. Sikut untuknya dan keluarga, termasuk untuknya dan keluarganya terdekat lah. 1 ekor lagi untuk umatku. Berarti kita udah diampit oleh Nabi berkorban zamannya dulu. 1 ekor lagi adalah untuk umatku. Maka dari sia dapat kita boleh kita korban walaupun kita 7 bahagian, tapi kita niat nak bahagian kita ya untuk semua keluarga kita. Boleh. Buktinya Nabi tadi 2 ekor kambing, 1nya berkorban untuk dirinya,
dan keluarganya, dak bini, dak anak, dak cucunya lah. Satu ekor lagi untuk umatku. Umatku artinya dari zamannya ya, umat sampai kiamat lah. Umat umum lah, general lah. Okay. Baik, boleh misalnya. Kalau kita korban satu bahagian, tapi kita niat pahalanya juga untuk ke semua keluarga kita, boleh. Okay. Bukan ngambil bahagian, bukan. Bahagian tu kita, saya katalah ketua keluarga, saya. Maka saya niat korban tu untuk diriku dan untuk kaum keluarga aku semuanya. Boleh. Okey, boleh. Baik. Alhamdulillah lah kita mendapat dan Nabi kenal dengan kita kelak di akhirat. Kenalnya kenal dari sini. Nya kenal daripada ghurral muhajjalin yang nyebut. Apa ghurral muhajjalin? Kesan-kesan wuduk kita. Sebab ya Nabi kata, mau kita nak berwuduk, lebihkan. Kalau masuk muka, lebihkan sampai ke atas, sampai ke lebihkan sikit. Kalau tangan, lebihkan sampai ke atas tu. Kaki lebihkan sampai ke setengah betis. Karena kata Nabi, kesan-kesan wuduk ya akan bercahaya-cahaya di hari akhirat nanti untuk Nabi mengenali kita. Kan orang ramai pada mahsyar. Umat Nabi Adam, umat Nabi Nuh, umat Nabi Ibrahim, berapa bilion. Orang kafir, dak jin, dak setan, dak iblis, tidak binatang, sama berkumpul siapa. Jadi sahabat nanya, macam ni kau kenal dengan kami orang kelak ya Rasulullah? Jawab Nabi, aku kenal dengan kita orang macam, coba kegambarkan. Kalau ada kuda-kuda yang berwarna hitam di Sigek Padang. Tiba-tiba datang beberapa ekor kuda yang berwarna putih. Tidakkah kau dapat ngecamnya? Tak dapat kita ngecam nak. Sepadang yang hitam. Tiba-tiba datang nak putih 10, 20, 50 orang. Kan kita tahu, wah. Cemialah Nabi mengenali kita kelak. Okay? Kesan daripada wuduk kita tadi. Supaya wuduk boleh sebarangan. Okay? Di sampingnya buat sembahyang kita sah kalau wuduk betul. Dan juga mungkin dan kita berdosa kerana salat menggunakan wuduk yang tidak sah. Sampai celah-celah jari. Main cemeh-cemeh aja. Ni dah sampai tu. Kaki sama juga dia ayu-ayunya biasa. Ayun. Celah-celah kaki ya. Celah jari ni dah kena. Dia mau ditaklil yang nyebut. Taklil itu untuk pakai tu sela-selakan. Bawanya sampai. Okey? Bawanya sampai. Baik. Kita balik ke hadis kita tadi. Ada beberapa kandungan pelajaran daripada hadis tu. Hadis di atas menunjukkan bahawa doa Nabi merupakan doa yang mustajab. Macam saya kata tadi lah. Beruntung kan orang diam zaman Nabi lo. Tapi walaupun kita hidup zaman Nabi, sekurang-kurangnya Nabi pernah berdoa juga untuk kita. Pernah berkorban juga untuk kita. Mustajab dan segera dikabulkan oleh Allah. Hal ini merupakan salah satu bukti kenabian beliau sallallahu alaihi wasallam. Ya buktinya ya confirm adalah Nabi. Kena dia berdoa, Abu Hurairah pulang, maknya tiba-tiba masuk Islam. Tadi 2 kali diajak si mau. Kan 2 kalinya dakwah. Si mau temak enggan. Si mau masuk Islam. Yang agak Nabi mana? Ya Rasulullah tolong doa mak aku supaya masuk Islam. Nabi pun terus berdoa. Dia pulang ke rumah. Nanggap maknya madah aku dah Islam wahai Abu Hurairah. Wah. Nak madah betapa makbulnya doa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik.
Yang kedua, kecintaan seorang anak agar ibunya memeluk Islam karena ia telah menawarkan Islam kepada ibunya dan meminta agar Rasulullah SAW berdoa hingga ibunya memeluk Islam. Kita situ ada yang mak bapak si Islam nak. Ajar pipah enggak nak. Tapi dah mati nak. Dah mati si Epak lagi. Punya masih hidup. Tapi walaupun mak bapak kita si Islam. Mak bapak kita Islam. Kata mak bapak si semayang. Kita berdoa lah. Untuk supayanya jadi ibu bapa yang taat. Atau mak bapak yang jahil. Si tahu apa-apa. Kebanyakan mak bapak kita kan cemia. Si ada latar belakang belajar agamanya, tahu-tahu oleh mutit-mutit sikit-sikit biaja. Si ada belajar secara kedak kita atau formal. Si ada. Karena zaman ya, kita nangga zaman 60-an, 70-an dulu. Masa kami orang kecil-kecil. Memang susah nak cari ustaz zamannya. Susah. Ke belajar ngaji pun, ya Allah, nak ngajar ngaji pun nak. Itu bos terfikir si betul lah jangan. Okay. Masa ya. Tambah-tambah di kampung lagi nak. Alif, bo, to, so, jim, dai, jai, ro. Kita lu ngikut si unyinya, madah kita salah. Padahalnya yang salah. Tapi kita kecil ni tak tahu apa nak ikut je lah. Ta'lamun. Bukan tak. Ta'lamun. Zaman ya. Okay. Susah. Apalagi di Sarawak tu. Sarawak tu paling susah. Si ada orang pandai agama zamannya. Ada yang pandai ngembak tahlil banyak. Benar-benar ngajar ya si ada. Kecuali sedikit. Okay, terlalu sedikit gila. Si padan dengan penduduk kita. Okay, zamannya. Si ada. Zaman tu dah melimpah ruah. Tapi, lain cerita lagi. Cerita lain kita timbul nak. Baik, kemudian kita lihat lagi. Maka kita, muada mak bapak, kita doakan. Apakah mak bapak kita perlu doa kita? Perlu. Sama adanya hidup ataupun dah mati. Ya Allah berilah hidayah kepada ibuku. Kalau kita nangga ibu tu melepak ikut je. Nah, ibu kita jenis si bapa peduli gelak dengan agama. Okay. Berkutu di tangga. Mungkinlah. Berkembang aja berkutu di tangga. Mau di kampung tidak ya? Kehidupan yang macam ya. Si ada orang berani nego, si ada orang berani nak ya. Okey. Kerana semuanya jahil ke tak ya? Jarang ada seorang pandai agama. Okey, dalam 1,000 2,000 ada seorang. Si cukup. Zamannya. Jadi kita boleh mendoakan ibu atau bapa kita supaya Allah memberi hidayah. Lagipun zaman ya, tangga saya lah. Mak kita gagu. Anak banyak. Ada orang beradik 10 orang. Zaman ya ni ada bisi. Babysitter ni ada. Nah. Lagipun pun ada babysitter ni ada duit dipakai membayarnya. Hidup zamannya hidup miskin bah di kampung. Hidup cukup-cukup makan aja. Kan senang. Gagu molah jajak. Nyesah baju orang. Mereka. So banyak seorang kerja. Belah kayu ke masak. Ni ada masak makin dapur gas ni ada. Makin tempurung, makin sabutnya. Masak. Coba tak gambar. Pedih mata tu niup. Jadi, setidaknya jadi kurang semayang. Zamannya tangga saya. Tak, Pipah. Kurang semayang.
Kita mungkin si hidup cemia kali. Ah. Si ada mak-mak kita dulu, mak nenek kita ada mak makan, pak makan kita apa? Si ada peduli lah dengan semayang. Keadaan kehidupannya tadi. Dan yang jawablah depan Allah lah apa alasannya si kedai ya. Maka kalau kita masih hidup sama macam ya, zaman ya kita disuruh mendoakan mereka. Anak boleh mendoakan ibu bapa. Okey? Walaupun pangkat mak bapak kita tinggi daripada kita, tapi kita boleh mendoakannya. Kalau kita memang orang mempunyai pengetahuan agama dan tahu kesalahan yang dilakukan olehnya. Baik. Kemudian hadis yang seterusnya ke-19, babu birril walidaini ba'da mautihima. Bab pada menyatakan berbakti kepada kedua-dua ibu bapa setelah kematian mereka berdua. Satu pertanyaan, boleh sih kita berbakti dengan ibu bapa setelahnya meninggal? Menjaga hidup okeylah, bolehlah. Kita buat baik dengannya, kita nolongnya, ngabasnya, mendapat titik hari ngabasnya. Suka hatinya, rindu hatinya. Kita mengembirakan orang tua, besar pahala. Ada makanan, ingat dengannya, membeli sate, berilah 10 cucuk, 20 cucuk dengannya. Beli baju hari raya dengan anak-anak kita, beli baju raya kenya. Macam apa? Ia berbakti punya masih hidup. Punya masih hidup. Yang sakit, mbak ke klinik, mbak ke hospital. Ia berbakti masa hidup. Gini punya dah mati. Coba kita lihat. Apa kata hadis tu? Qala akhbarani Usaid ibnu Ali ibn Ubaid an abih annahu sami'a Aba Usaid yuhaddithul qawma qala kunna عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال رجل يا رسول الله هل بقي من بر أبوي شيء بعد موتهما أبرهما قال نعم خصال 4 الدعاء لهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما وإكرام صديقهما وصلة الرحم التي لا رحم لك إلا من قبلهما. Wah. Tok boleh kita guna lah. Saya perlu bertahlil lagi lah. Tok cukup dah 4 tu. Cara nak buat baik dengan ibu bapa kita setelah mati. Apa? Abu Usaid pernah menceritakan pada satu kaum. Dia berkata, adalah kami berada di sisi Nabi SAW. Lalu bertanya seorang lelaki, wahai Rasulullah, apakah akan kekal sesuatu daripada kebaikan kepada kedua-dua ibu bapaku selepas kewafatan mereka berdua? Sehingga aku dapat berbakti kepada keduanya setelahnya mati? Apa jawab Nabi? Baginda Nabi SAW menjawab, ya, kata Nabi, ada 4 perkara kau boleh nolong mak bapak kau dah mati. Pertama, mendoakannya. Doa, Rabbi fili wali walidayya. Doa. Allahumma fir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma wa akrim nuzulahuma wa wassi' madkhalahuma. Kita doa. Allahumma ja'al qabrahuma rawdatun min riyadil jannah wa la taj'al qabrahuma khufratun min khufarin niran. Ya Allah, ampunkan dosa keduanya, rahmati keduanya, afiatkan keduanya, sejahterakanlah keduanya di alam kuburnya, luaskanlah kuburnya, muliakanlah tempat kuburnya. Ya Allah, jadikanlah kuburnya satu taman daripada taman-taman syurga. Jangan kau jadikan kuburnya satu lubang daripada lubang-lubang neraka. Ayat doa. Doa. Nabi Nuh pertama selalu berdoa. Ingat mak bapak. Dalam sujud kita baca subhana rabbiyal a'la. Ampitkan Rabbi fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Masa sujud kedua sama juga buka subhana rabbiyal a'la.
Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kemudian Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghir. Ketika kita tahiyat akhir, habis baca fil alamin innaka hamidum majid. Baca Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghir. Coba tak gambarkan. Mun tiap kali kita sujud, tiap kali kita tahiyat akhir, kita mendoa Nabi, doa mak bapak kita. Kebetulan mak bapak kita tengah diseksa dalam kubur misalnya. Atas dosanya dulu. Maka anaknya tu saya tak kerja lain, malah berdoa aja. Dilepas sih. Nya akan dilepas. Nya akan diangkat daripada seksaannya ya. Disebabkan oleh doa anaknya. Kuat. Ha? Boleh daifnya yang nisi. Yang kalam tu yang bukan daif sampai palsu. Daif ringan. Boleh. Okay. Apalagi cumanya berkaitan dengan benda yang tadi. Baik. Boleh dipakai. Boleh dipakai. Tok Bukhari nulis tu. Okay. Dan nulis Tok Bukhari. Okay. Apabila nulis Bukhari, kita prasangka baik lah. Bahawa nak ditulisnya walaupun ada di selitnya hadis daif, menandakan hadis daif yang di selitnya adalah hadis yang boleh diguna pakai. Khususnya dalam fadilat-fadilat amal dan sebagainya. Baik. Pendek tapi ianya penumantik kegunaannya ya banyak, panjang. Kita nak baca panjang macam ni tak sempat sujud. Dah angkat dah imam, kita masih sujud macam ya. Baguslah pendek Rabbi pilih wali-wali daya. Daripada kita seorang diri, kita nak baca doa nak ke semayang-mayatnya. Kita seorang Rabbi firli wali daya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma fir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Boleh juga. Wa wasi' madkhalahuma wa akrim nuzulahuma. Allahumma ja'al qabrahuma rawdatun min riyadil jannah wa la taj'al qabrahuma hufratun min hufarin niran. Okey? Macam ni boleh. Okey? Boleh. Baik. Kita riset dah madah no penulis tu ya yang menyusun kitab Al-Adabul Mufrad tu siapa? Imam Bukhari. Okey. Imam Bukhari Okay, Imam Bukhari. Apabila Imam Bukhari nya kan ada sahihnya. Nah, sahih Imam Bukhari kan ada. Nah, Nya juga nyusun. Saya dengar ada ustaz-ustaz yang pakar dalam bidang hadis. Nya ada madahnya dan aku memang dalam tu ada hadis daif. Tapi kita ngambil bahawa penulisnya adalah orang yang hebat. Nyasikan mungkin ngengkah hadis palsu dalam tu. Okay. Ada hadis daif tapi nyasik sampai ke tahap palsu. Okay. Baik, jadi ni mau bagi saya lah. Tiada sini masalah. Okay. Lagi punya hanya cuma kita nanggas di situ hanya cuma mengajar kita sesuatu berkaitan dengan fadilat doa dan sebagainya. Baik. Kemudian kita lihat lagi dalam hadis yang kita baca tadi. Hadis ni tengok. Apakah akan kekal sesuatu daripada kebaikan kepada kedua-dua ibu bapaku selepas kewafatan mereka berdua? Sehingga aku dapat berbakti kepada keduanya? Baginda menjawab, ya ada 4 perkara.
Satu mendoakan. Keduanya memohon ampun. Nah, tadi doa aja, ya Allah, afiatkanlah ibu bapakku. Jangan kau seksa keduanya, ya Rabbi. Kedua, ampunkan dosanya, ya Rabbi. Meskiranya ada kesalahan, ampunkanlahnya. Mungkin nyegi muda dulu, banyak ninggal semayang. Kan? Masa kita kecil, kan kita nangga mak kita, sit semayang. Bapak tu sit semayang. Jadi masa kita dah tua tu, kita ingat, kita mujur berbanding dengan sidak. Kita semayang lebih cepat daripada sidaknya. Lebih dulu daripada sidak. Karena pendedahan kita kepada agama dah meluas zaman kita tu. Berbanding dengan zaman sidaknya hidup dulu. Masa dia nyagi muda. Gagu ngintuan, gagu molak kerja rumah, gagu. Sit semayang. Allahu Akbar. Maka kita mohon ampun bagi pihak mereka. Baik Nabi Madah memohon ampun untuk mereka. Kemudian yang ketiga, memenuhi janji keduanya. Ada berjanji, misalnya ada datang orang kat rumah kita, mak bapak kita berjanji dengan kami dulu. Ini buktinya tu bukti. Nya berjanji tu. Maka tunaikan janji ya. Kita tunai janjinya ya, nya dapat pahala dalam kuburnya. Karenanya kan si nunai janji. Berusaha je nya. Maka kita yang tinggal ada orang nagih yang nunai janji, mak kita pernah berjanji ke Datuk dengan kami. Maka kita tunaikan janji apa janjinya. Maka mak bapak kita terlepas daripada seksaan karenanya berjanji ni si melaksanakan janjinya. Supaya kita perlu tahu. Kadang-kadang kita tu anak siada mau ngambil tahu tentang mak bapak kita nak apa masalahnya, nak apa. Nah. Kadang kita sih tahu apa. Nya pun suka napuk-napuk sebenarnya. Nya sih mau nyusah kita. Padahal benda ya penting kita tahu ya. Apa banyaknya si posa. Boleh tahu. Kena kita boleh posa bagi pihaknya. Apabila dah mati. Kan ada hadisnya. Okay? Boleh posa bagi pihaknya. Jadi kita tahu apa posa mak. Tak, aku tahu. Mak kau beranak kau dulu kan si posa. Anak adik kau si posa juga. Mana adik kau seorang si posa juga. Ada kayaknya kada. Si ada kunangannya kada. Kan? Jadi kita tahu. Macam ni kita nak nunai benda nak daripada Nabi tu. Kita sih tahu. Okay? Kita sih tahu. Kita sih tahu macam ni kita nak melaksanakan apa yang dipadah oleh Nabi. Menghormati rakan taulan keduanya. Kawan mak bapak kita, kita sih kenal. Siapa nak selalu nganya masanya hidup Apabila mati, kita wajib berbuat baik dengan kawan-kawannya. Meneruskan legasinya, berkawannya, berbuat baik. Dapat pahalanya dalam kuburnya. Karena kita baik dengan bekas kawan-kawannya. Apalagi lah bekas anak-anak buahnya, dia beradiknya masih ada hidup, kita buat baik. Tu kadang-kadang kita pak menakan, kita si agak. Bapak kita dah mati. Pak menakan si dia agak. Mak menakan si dia agak. Bertunggal si dia agak. Hari biasa si dia agak. Hari raya apa si dia agak. Apa kita berdua dengannya? Kita yang tahu. Dan mungkin si tahu. Kita yang dah belajar. Tu lah. Menunggunya hanya si datang. Malas pun datang. Mungkin balas kena ya. Lu habis cerita lah artinya. Lalu siapa mula kebaikan lah kita. Padahal orang yang mula-mula menghubung silaturahim ya.
lepas berkelahi walaupun nyesik salah, nya dapat pahala lebih besar daripada orang yang degil tadi. Jangan nunggunya. Kita agak. Karena kita orang berpengetahuan. Baunya nampak. Wah, nyayau. Sungguh aku sih pernah datang hanya. Selalu datang aku. Kenapa? Atas kesedaran agama. Kau sih, ponglah cemia. Karena kau sih ada kesedaran agama. Aku ada kesedaran agama sedikit. Hasil daripada aku belajar. Maka aku tahu. Maka walaupun aku sih salah. Kau yang salah, aku tetap merendah diri ngagak kau karena kau bertunggal aku. Kan cantik kata-katanya. Bukan dendam. Kenapa? Karena bapak terus adik-beradik, Pak. Bapak aku dah mati. Aku buat baik dengan anak buahnya. Nya dapat pahala dalam kubur ini. Habis apa ya? Degil gila. Macam ni, Jeff Pipah. Masih degil. Amun nak berbalas-balas ke daya, siap dia habis lah. Nya siap dia tahu kita kapa je kita nyembahnya. Yalah, sebelah tinggal lah ya. Kita ngagaknya. Biar kini tu, setahu reti bah. Karena mak bapaknya yang si ngajar, bukan kedak kita dulu. Kita dulu endang diajar. Lalu depan orang tua, tunduk sikit. Air raya, agak, mak menakan, pak menakan, disuruh agak. Agak, pakai baju Melayu bagus, di Padah, masuk rumah orang, beri salam, kat bersela. Mak saya ni ada kursi gila. Semua bersela terlantik. Di Padah, Pak. Jadi kita macam ya. Masuk rumah orang, Assalamualaikum. Duduk, sela. Salam, cium tangan. Orang tua daripada kita. Kini tu. Adakah? Kebusnya lalu depan kita. Mau kita take barang. Kalau habis rebah, habis patah kita. Kena si dia ajar. Si dia ajar. Baik. Kemudian, menghormati kawannya. Yang seterusnya menyambung hubungan kekeluargaan. Nak pada saya lah. Kata bapak kita dah mati. Nya ada adik-beradiknya. Ada bertunggalnya. Ada puskalinya. Ada anak buahnya. Ada cucu kakaknya. Cucu adiknya. Ya kan semua keluarga kita. Kadang-kadang kita sih kenal dengan bertunggal kita pun. Nah, dosa siapa ya? Dosa kita dan dosa orang tua kita dulu si madah. Jadi zaman kini tu kita dah tahu hadis contoh. Kitalah yang mulai ada kumpulkan keluarga. Tiap minggu sebulan sekali. Saling agak paling kurang pun kita WhatsApp, kita telefon dengannya, video call, voice call, sekurang-kurangnya. Untuk supaya di akhirat kelak apabila kita ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kau mutus silaturahim dengan kaum kerabat kau. Nabi madah, la yadkhulul jannah al-qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutus hubungan kekerabatan. Cepat surga. Kita nak nyalah siapa? Ada seorang hamba Allah ya, bertunggalnya punya si kenal. Siapa ya? Bertunggal kau je ya. Padu. Tunggal aku padu. Si kenal. Siapa yang disalah? Ya akibat daripada macam ni. Si berjalan, si ngabas, nunggu biar dia aku, tunggunya ngabas aku. Biar dia pun malas nak ngabasnya ya. Mau ngabas ya, dikepak aku bagus kita pergi sia. Jadi saling prasangka buruk antara satu sama lain. Membuat kita jadi si mau ngabas, si mau raya pun si mau berjalan. Raya pun si mau berjalan. Orang lain ni bolah punya si mau gagu.
Raya, cuti pun semua berjalan. Rumah pak makan, tunggal. Okay. Semua. Sedangkan dalam Tok Madah tadi, menyambung hubungan kekeluargaan yang tidak kalian dapat melainkan daripada keduanya. Daripada kedua ibu bapa kita. Sama ada belah bapa kita atau belah mak kita. Keluarga belah bapa kita ada adik-beradiknya, ada anak buahnya, ada tunggal menunggalnya, ada bapa menakannya. Ya semua dipanggil keluarga kita. Hubungkan silaturahim dengan mereka. Maka ibu bapa kita nak mati dek, dapat pahala. Dan orang pun muji. Yalah kunangga anak si Allah yarhamin dulu. Si pandai si berjalan rumah kita. Walaupun bapa dua emak. Pujian ya. Tangat tak? No dipuji orang atas kita. Ya disebabkan oleh ajaran mak bapak kita dulu. Dapat pahala si mak bapak. Dapat pahala. Dapat pahala mak bapak. Tu kita kambuh apa? Tahlil. Jasin. Cepatihah. So dengan orang mati, lah enggak kerjanya. So ada kerja lain. Walahal nak disuruh Nabi tu banyak. Si di bola kita. Ngabas kubur beri salam. Jarang orang kita beri salam ngabas kubur. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Banyakkan yang ngabas kubur. Al-Fatihah. Nak. Biasanya macam ya. Beri salam ni ada. Walahal dalam hadis sahih nyuruh. Kita beri salam apabila kita nak ngabas kubur, beri salam dulu. Assalamualaikum ya ahlad diyar min daril qaumul mu'minin wal muslimin. Nas'alullah lana wa lakumul afiyah wa inna insyaallah bikum lalahiqun. Ya, nyampun salamnya kepada bawa kita ngadap kiblat baca doa untuk si mati tadi. Jarang masyarakat kita mula. Yang selalu dipola apa? Nyiram air tak kubur. Nyiram bunga. Mula uras tak kubur. Minggu depan dah kering diuras tak kubur. Putih gi uras simbol lagi. Gialah kerjanya. Okay? Nak membaca nak apa ni si ada hatinya mau nak membaca. Baca Yasin panjang-panjang. Duduk saya. Ya. Baik, sedang kita nanggatuk tadi ada 4-5 perkara. Pertama coba kita ulang balik. Mendoakan keduanya. Memohon ampun untuk keduanya. Memenuhi janji keduanya. Menghormati rakan dan taulannya. Yang kelima, menghubungkan kekeluargaannya. Keluarganya. Sini kita dengar. Orang Madah. Ada betunggal kita diam di sini. Kampung Sebaya misalnya. Kita cari. Jumpa. Kitab tunggal mak kami. Oh, tunggal. Ya Rabbi kami si kenal. Ketuk kita dah kenal lah. Tak maaf lah. Saya si kenal kita. Lama tu si tahu. Kita hubungi. Dapat pahala si mak bapak kita dalam kubur? Dapat pahala. Kerana kita menghubung silaturahim dengan kita. Mulanya si kenal dengannya. Akhirnya mungkin berkat WhatsApp, berkat apa kena tu kan. Banyak orang macam saya ada kali dalam minggu tu aja ada kali 5-6 orang dah saya dapat detect nyaya ada hubungan keluarga. Terus minta nombor telefon, call. Apa tujuan? Ya tadilah mengingatkan hadis tu tadi. Kalau ada kawan seseorang ya 50 tahun si pernah nemu. Okay. Apabila saya telefon dengannya malam hari dulu. Halo, siapa ni? Duduk di Kelantan lah. Siapa ni? Kadir kah? Mana? Oh, Kadir lah ni. Dan ni siapa dia ni? Weh Habib ni. Weh Habib orang Kelantan sebut Weh. Weh Habib ni. Weh Habib. Dah lamanya tak dengar suara. Hubungan. Ia menghubung persahabatan. Keluarga tu menghubung kekeluargaan, kekerabatan. Kalau ini ada kaitan dengan mak bapak kita nampak pahala.
Wah, cantik. Okay, cantik. Baik, kalau kita lihat pelajaran daripada hadis ini, ialah hadis di atas menunjuk bahawa doa Nabi merupakan doa, bukan? Kalau kita nangga ajaran daripada hadis yang kita baca tadi. Di antaranya lah perintah berdoa agar orang tua memperoleh ampunan dan rahmat. Kita diperintah oleh agama supaya berdoa. Supaya mak bapak kita dalam kuburnya dapat ampunan dan dapat rahmat. Apa rahmat? Dapat kesian belas daripada Allah Ta'ala. Apabila Allah dah beri rahmatnya, dia angkatlah segala azab dan sebagainya, dihentikan. Kena kita menghentikan seksa aku tu. Anak kau berdoa kau tu. Malaikat dah. Anak kau berdoa. Maka kau diangkat, si diseksa. Cuba gambar kamu anaknya ada 5 orang, malah berdoa. Okey, berdoa. Dan yang kedua, anjuran agar menunaikan perjanjian yang dibuat oleh orang tua dengan pihak lain, keduanya wafat sebelum menunaikannya. Janjinya. Ya, sama ada tadi. Kita perlu tahu hal pribadi mak bapak kita. Kadang-kadang kita si tahu hal pribadi mak bapak kita, hubungannya dengan siapa berjanji, dengan siapa berhutang, dengan saya tahu kita. Ini kan kita nak nunai, mau kita dah tahu. Nya berhutang dengan siapa dulu. Nya pernah berjanji dengan siapa dulu. Nya pernah minjam barang belum beri balik. Kan nya berdosa dalam kubur ya. Macam ni kita nak nyelamat, maka kita selidik. Apabila kita dah tahu, maka kita tunai janjinya. Supaya lepas daripada seksa. Dan yang ketiga, salah satu kesempurnaan berbakti kepada orang tua dan menyambung tali kekerabatan adalah dengan memuliakan dan berinfak kepada para sahabatnya. Kita berinfak. Infak tu artinya bersedekah. Kita nanggah kawan bapak ke dulu miskin padu tedah. Agaknya. Beri sesuatu nya. Kami tu anak Allah yarham tu. Oh, padu. Tu hadiah sedekah kami kita atas nama bapak kami. Pakai nama bapak tak? Supaya bapak kita dapat pahala. Atas nama bapak kami beri kita 100 ringgit tu sedekah daripada bapak kami untuk kita. Wal bila dari bapak dari kita. Tujuan kita tadi untuk supaya bapak kita dapat pahala. Boleh. Mesti kenal ni kaya. Enak. Siapa selalu dengannya melepak dulu. Melepak minum, kedai kopi apa semua. Kita nangga. Kita lagi kecil kan nangga. Apa? Bila kita dah besar sikit, kita faham dah. Oh, nyetuk selalu dengan bapak dulu. Bila kita dah mati, kita bertemu di pasar misalnya. Kita kawan bapak mai dulu nak? Oh, mana? Kita anak siapa? Anak sekian-sekian. Wah, peluknya apa semua, beri sesuatu, cakap sopan, santun dengannya. Dan sebagainya, ajaknya minum kedai kopi dan sebagainya, ajaknya makan. Pak pahala sih bapak kita? Dapat pahala. Allah. Dapat pahala. Dapat sih maulah nak macam ni. Dapat. Sal mau aja. Sal kita mau, dapat. Carilah. Zaman kini tu senang cari. Dalam Facebook aja pun senang cari. Sebab kata saya tadi, saya dah 5 orang dah saya dapat detect. Okey. Orang-orang yang lama saya kena dengar berita. Hadis ini yang keempat menunjukkan keutamaan menyambung tali kekerabatan. Tadi sahabat, tu kerabat yang ada hubungan darah dengan kita. Dan seorang tidak dapat memperoleh keutamaan tersebut melainkan dengan perantaraan orang tua.
Memanglah, orang tua yang main peranan penting. Mun orang tua si pernah madah, ni ada anaknya tahu. Benar tak? Ni ada anaknya tahu. Siapa ya, Mak? Yalah, bertunggal, Mak. Baru kita tahu. Ya, siapa? Ya, Pak Menakam bertunggal, Mak. Oh. Coba mun si ada mak kita madah. Ni dah tak tahu. Melimpas pia apa bertemu pentorang bau pun melanggar pun siapa si kenal. Siapa salah dalam konteks tu? Mak bapak kita salah. Kerana anak saya akan tahu dengan sendiri tanpa info daripada mak bapak. Jadi kita masa tu akan mak bapak, kita patut pada. Kita patut pada. Tu penting berjalan raya tangga saya. Kenganggak keluarga-keluarga. Penting. Tu tunggal abah. Tu tunggal mak. Tu anaknya. Salam. Salam. Itu tu puskali. Peti puskali bah. Ada sekarang saya faham apa puskali. Second cousin lah. Orang Sarawak nyebut puskali. Kena orang Sarawak tu sepupu dipanggilnya bertunggal. Nah. Mun di Semenanjung sepupu tu bertunggal. Sepupu 2 kali. Second cousin. Kita situ sepupu disebutnya bertunggal. Pupu 2 kali jadi pupu sekali. Okay? Mudah ni kita tahu. Ya saya muji Allahyarham Tun Rahman dulu. Dia suka cari bala. Saya pergi satu-satu tempat mestinya cari bala. Pernah saya pergi sekali dengannya di Kampung Baru, Kelantan. Kan bapaknya kan asal orang Kelantan. Yakub ya. Neneknya dulu Yusuf ya. Yakub bin Yusuf. Wan Yakub, Wan Yusuf. Wan Yakub bin Wan Yusuf. Okay. Tun Abdul Rahman. Sebenarnya Wannya Wan Abdul Rahman bin Wan Yakub bin Wan Yusuf. Ditelepon sidak-sidak ni Kampung Baru. Ya Allah. Sekampung-kampung ya nyambut me orang di. Ada padu sekampung daripada balanya semua. Balanya semua. Sini punya pergi, yang cari. Pergi Mekah, yang cari. Sahabat-sahabatnya nak sama lah. Nak ya dulu di Mekah. Yang dah jadi Arab Saudi dan sebagainya. Kita perlu tiru lah. Cara macam ya, cari keluarga kita. Maka mak bapak kita yang dah mati, dapat pahala disebabkan perbuatan kita ya. Jangan ngambil ringan benda ke Datuk. Yang kita ngambil ringan. Baik. Habislah kita hadis ya tadi. Okey. Hadis ya tadi, habislah kita. Kemudian kita nangga hadis terusnya. Hadis ke-36. Haddasana Ahmad ibn Yunus. Qala haddasana Abu Bakr an Asim an Abi Salih an Abi Hurairah radhiyallahu an qala turfa'u lil mayyiti ba'da mautihi darajatuhu fayaqulu ay rabbi ayu syai' hadhi fayuqala waladuka istaghfara laka. Nak pada saya tadi pada dalam hadis tu daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia telah berkata diangkat derajat mayat setelah kematiannya. Tanda tak? Derajatnya dalam kubur tadi kena paluk, kena pukul, kena siapa jawab soalan kubur. Allah angkat derajatnya. Kena Allah angkat derajatnya. Berarti lepaskannya daripada azab. Lalu dia berkata kepada Tuhannya, wahai Tuhanku, apakah ini? Kena aku diangkat derajatku dalam kubur tak pahal. Tadi aku dibelasah. Lalu dikatakannya, anakmu memohon istighfar bagimu tadi. Allah.
tadi anak kau, ya Allah, ampunkan dosa bapa ibuku yang telah wafat. Anak kau mohon istighfar, artinya mohon ampun bagi pihak kau tadi. Makanya derajat kau diangkat di dalam kubur kau. Tengah. Kuat sih. Istighfar kuatnya pun powernya. Istighfar daripada anak. Sampai mak bapak kita diangkat derajatnya dalam kuburnya disebabkan oleh istighfar anak. Coba gambarkan kalau istighfar kita si putus-putus. Lan semayang istighfar, luar semayang istighfar. Ya Allah, ampunkan dosa kedua ibu bapakku. Angkatkan derajat mereka berdua. Luaskanlah kuburnya dua. Terangkanlah kuburnya ya Rabbi. Coba tak gambar kamu, kita selalu madah semia. Wah, hebat. Okay. Si ada perlu lagi kagu nak ngeluar modal pakai beri makan, no, tahlil segala macam. Si perlu. Si perlu. Kenapa si perlu? Itu no, paling mudah tu. Yaitu cuma angkat tangannya, berdoa. Ya Allah. Kenapa susah? Mau sambil sujud, si perlu angkat tangan lah sujud. Ya Allah, ampunkan dosa kedua ibu bapakku. Rabbi firli wali walidayya. Berdoa. Wah, cantik ya. Banyak upaya cara untuk kita membantu ibu bapa kita yang telah wafat, yang telah meninggal dunia. Mau kita nangga kandungan hadis ya, keutamaan istighfar seorang anak untuk orang tuanya. Mempunyai keistimewaan, keutamaan yang si ada tolok bandingnya. Padahal perkataannya pendek aja. Rabbi firli wali walidayya. Kan pendek. Aja pipah madah tak pendek gila. Oi, aja pipah walaupun pendek. Nyampun nokyanya ya. Nyampu kuasanya ya besar. Una panjang-panjang ya mudah. Mudah salah tajwid, salah segala macam jujur sih sampai nak pendek ya mudah. Astaghfirullah wali walidayya. Pendek je. Ampunkan dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Maka dia angkat derajat mak bapak kita dalam kubur. Hanya karena istighfar tak. Istighfar suami untuk isteri yang telah meninggal sama juga. Ya Allah, ampunkan dosa istriku yang telah meninggal. Apa? Atau suami yang telah meninggal. Dapat pahala. Mudah-mudahan. Ya. Baik. Yang kedua, istighfar merupakan salah satu sebab derajat seseorang terangkat di sisi Allah. Allah angkat derajatnya. Daripadanya biasa-biasa aja dalam kubur ya. Allah angkatkan martabatnya. Ke derajat yang lebih tinggi daripada. Kena berkat istighfar anak teh. Wah, hebat. Istighfar. Sebab Nabi apabila dah habis ngubur, apa kata Nabi? Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbit fa innahu al-ana yus'al. Mohonlah istighfar untuk orang yang telah meninggal ini. Dan mohonlah supaya Allah teguhkan hatinya. Karena sebentar lagi dia akan disoal di dalam kuburnya. Kan Nabi macam ya, muka kubur. Si kira siapa lah. Apalagi lah punya mak bapak kita. Lagi lah kita kena kontak hubungan batin kita dengan mak bapak kita. Siapa diputus bah. Yang ada macam current. Nah. Apa berlakunya kita terasa. Kuat kontak. Mak bapak. Tambah-tambah mau anak yang nyusu dengan mak bapak. Dengan maknya. Kontak batinnya kuat. Kontak batin. Mau ada apa-apa berlaku dengan anak. Mak atau bapak mudah terasa. Macam terdetik dia. Terasa. Okey. Coba tanya. Benar nak sangka kita tu? Kenapa? Saya dulu masa pergi ke Kelantan pakai kapal. Kapal 2 hari 2 malam mau sampai. Singgah Singapura tahun 1973.
Naik kapal 3 tingkat kapal. Kami orang diam di kabin lebah sekali. Sampai Singapura. Saya di biar umur 16. Nangis saya masa saya. Ini nak gelombang besar. Nang ya. Nangis. Masa saya nak telefon susah ni, ada telefon handset kena itu. Dalam ya ni ada telefon. Nah. Apabila dah sampai di Singapura, bawa telefon. Telefon nak pakai. Halo, macam mana? Nak pakai ring. Pusing. Mak saya ada. Mak mimpi kau kelatuk. Okay. Kau okey kah? Mak saya tidur malam ya. Tengah tak hubungan batin ya. Kita tengah sedih, nangis, nya di rumah terasa. Ya hubungan batin. Disebut hubungan batin antara ibu dan anak. Saya dapat dipisahkan. Yang mesti terdetik apabila ada sesuatu yang berlaku. Itu keistimewaan diberi oleh Allah SWT kepada hubungan batin antara ibu, bapa dan anak. Saya dapat kita nak mengingkarinya. Kemudian yang ketiga, doa anak saleh untuk orang tuanya merupakan doa yang mustajab. Syaratnya anak yang mendoa tadi saleh. Apa itu saleh? Anak yang taat, yang baik. Anak si semayang doa, si ada faedah. Si semayang pi berdoa. Kau berdoa ke siapa? Semayang gitu si. Tuhan ni di doa kau. Tuhan di doa kau ya, Tuhan ya si disembah kau. Semayang ke si kau. Sebab ya syaratnya dalam hadis ya, iza mata ibna Adam inqata'a amaluhu illa min salas. Bila mati manusia, terputus amal ibadatnya kecuali 3. Salah satu waladin salihin yad'u lahu. Anak saleh yang mendoakan kedua ibu bapaknya. Jadi syarat waladin salihin. Anak yang saleh. Anak yang baik. Okay? Anak yang baik. Untuk terjemah bahasa Melayunya. Saleh ya, baik. Baik di segi agama, baik di segi adab, sopan, baik di segi menghormati orang tua, ya, baik jenis macam ya. Yang angkat tangan berdoa, makbul terus. Okey, makbul terus. Ia pengajaran daripada hadis yang kita baca tadi. Kemudian hadis terusnya, hadis mauquf. Haddatsana Musa qala haddatsana Salamun ibn Abi Muti'. An Ghalib qala Muhammad ibn Sirin kunna inda Abi Hurairah lailatan faqala Allahumma ighfir li Abi Hurairah wa li ummi wa liman istaghfara lahumā qala li Muhammad fanahnu nastaghfiru lahumā hatta nadkhula fi da'wati Abi Hurairah. Muhammad bin Sirin berkata, adalah kami di sisi Abu Hurairah pada satu malam. Maka beliau berdoa, ya Allah ampunilah Abu Hurairah, ibunya dan orang yang memohon ampun bagi keduanya. Berkata kepadaku perawi Muhammad ibn Sirin, maka kami pun memohon keampunan bagi keduanya sehingga kami masuk dalam doanya Abu Hurairah radhiyallahu an. Berarti boleh kita berdoa bagi pihak orang lain ya boleh. Orang datang agak kita, Ustaz kita doa kami lo, boleh kita berdoa. Boleh. Kita cari orang yang lah, orang yang kita anggap dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita doa kami lo, boleh. Okey. Kita anggap dalam tu tadi hadis ya.
Para sahabat dan tabi'in sangat memperhatikan doa permohonan ampunan untuk diri mereka, kedua orang tua, dan orang-orang memohon ampunan untuk kedua orang tua mereka. Kita nanggap hadis yang kita baca tadi, di mana para sahabat bukan ajaknya berdoa untuk dirinya, malahnya berdoa bagi pihak sahabatnya yang lain dan bagi pihak orang yang menyuruh kita berdoa. Kan selalu jadi tradisi kita di Sarawak atau di Malaysia tu. Selalu berdoa yang nyuruh imam, yang nyuruh ustaz. Yang kita anggap nyaya orang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang kuat beribadat. Boleh sih kita nyuruhnya berdoa bagi pihak kita? Boleh. Si ada masalah. Si dilarang. Boleh. Pak Imam, kita berdoa lo. Doa selamat lo dengan kami orang. Silakanlah baca. Boleh. Kita nyuruh berdoa. Yang diraguinya bertawassul saya boleh. Kita berdoa nyebut nama imam saya boleh. Dengan berkat nama Imam Haji Suhaili. Kabulkanlah doaku. Ayah sih boleh. Tapi mau kita nyuruhnya mendoakan kita, boleh. Siapa saja. Orang lebih tua daripada kita misalnya. Ataupun dalam majlis ada bapa menakan kita, ada orang lebih tua. Kita suruh kita berdoa, Pak. Pak menakan, Pak Cik, kita berdoa. Kita pelawakan. Punya pandai berdoa lah. Yang masalahnya kita tu, kadang orang Melayu tu, si pandai nak berdoa. Aku disuruh si pandai berdoa. Kerana orang kita tu banyak ngamin doa orang kat kerja. Punya nak pun nak pergi haji, mengerangkan masyarakat kita. Bukannya berdoa. Orang suruh berdoa. Padahal ada dalam hadis sahih yang ada, di antara doa yang mustajab ialah doa orang yang nak musafir. Tok nak musafir, pergi umrah, pergi haji, orang suruhnya berdoa. Nyempun sih, sepatutnya yang berdoa. Orang nak pergi ya, kerana doa orang nak pergi ya, mustajab, mendapat makbul di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tangga saya salah. Salah cara kita. Orang suruh berdoa, sedangkan kita nak musafir. Mesti nak musafir, tak sihat lah. Kerana salah satu doa yang mustajab ialah doa orang yang hendak bermusafir. Saya nak musafir, saya berdoa. Tidak orang lah ngamin. Ya Allah, selamatkanlah pemergianku ini dan keluarga. Kan macam ya? Selamatkanlah aku sampai ke Mekah. Dapat mengerjakan haji dan umrah. Mendapat haji yang mabrur. Sehatkanlah tubuh badanku ketika aku bertawaf. Ketika aku sa'i. Ketika aku melontar di Jamrah. Ketika aku bermalam di Muzdalifah, di Mina, di wukuf di Arafah. Berikanlah aku kesehatan yang optima, yang prima, yang hebat. Jadi tempun yang berdoa. Karena doa orang nak musafir dimakbul oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh ubahlah tradisi orang kita ya. Nyenunggah kita berdoa, Ustaz, kami nak pergi umrah esok. Nabi kan nyuruh orang nak musafir pun berdoa. Kerana doa orang musafir mustajab. Kecuali masalahnya kita tu si pandai nak berdoa. Pakai bahasa Melayu lah, semestinya pakai bahasa Arab. Cuma perlu dengan selawat, puji Allah, selawat dengan Nabi. Kayak isi kandungan doa ya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ya Allah, selamatkanlah. Pakai bahasa Melayu. Asalkan palak doanya tadi, kita puji Allah, kemudian kita salawat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian kita lihat satu lagi hadis, alang-alang sikit lagi hadis.
حدثنا أبو الربيع قال حدثنا إسماعيل ابن جعفر قال أخبرنا العلاء عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مات العبد انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Anak baca sete. Sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi SAW sabda, apabila telah meninggal dunia seorang hamba terputus daripadanya amalnya melainkan daripada 3 perkara: sedekah jariah, ilmu yang dimanfaatkan dengannya, atau anak yang saleh yang mendoakan baginya. Kan dalam menyebut anak yang saleh. Kemudian ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang kita belajar itu ada manfaat sih. Ada manfaat. Makanya dapat nolong kita setelah kita mati. Ilmu yang manfaat. Kita manfaatkan ilmu ya. Maka 3 adalah. Pertama sedekah jariah. Kedua ilmu yang bermanfaat. Ketiga doa anak yang saleh. Artinya kita belajar ilmu yang manfaat tu dapat nolong tak masa mati. Penolong. Kena kita memanfaatkan ilmu yang manfaat yang kita dapat ya. Dapat membantu kita di alam kubur kita nanti. Mungkin setakat diajak dulu. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.